Oh, hi guys. Welcome back my video channel Albedo Concrete, aka Benten. Ini mami. Ini di buah ke? Ini nanti timbang ke sana. Ah, timbang sana. Okay, okay. Ha, dengan cari biskut yang saya nak tukar dengan biskut ni. Mana dia? Mana satu? Sekejap. Ha. Ni biskut lemon sini. Tak ada. Sini pun ada. Sini pun ada. Ha? Oh, sorry. Satu satu penyik kan. Hello. Hey, maybe Philip Jacob ke? Oat. Oat. Ah, oat lah. Nah, sister. Ah, sardin. Ini apa beza ni? Ha? Ini dan ini. Bisa apa? Tapi ni tomato, ni cili. Oh, ini sudah. Ha, ni pedas. Ha. Oh. Oh. Ha. Hop, ada orang lalu. Tak nak? Nak lauk sardin tu. Haa, ayam brain lah. Haa. Ha. Ini untuk lauk. Haa. Tak ada orang nak makan sandwich. Oh. Oh, tapi ada tapi yang makan sandwich. Ni kacang panggang ada tapi tolong. Haa, tahu. Ah, eh, sini. Nanti. Ah, saya di sini je. Oh. Okay lah. I'll tell you. Okay. Hey guys. If you like this video, don't forget press the subscribe, press the bell button, press the like button only lah. Okay lah. See you soon lah. Okay lah. Take care. Okay. Bye.